antara taubat itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, yang pertama kata Abi Yahya bin Abi Zakir Al-Ansari, Allah mula bukakan hatinya kepada ilmu yang manfaat. Dia mula nak cari, nak tahu tentang Allah, tentang Rasul. Dia mula nak cari, nak tahu tentang hukum makam, yang ni tak boleh, yang ni boleh. Yang kedua, apa kata Abi Yahya bin Abi Zakir Al-Ansari, Allah mula bukakan kepada dia pintu kebaikan. Kalau dulu dia tak boleh baca Quran, tuan-tuan, dia dah mula nak baca Quran,